Okay guys, so kali ni aku nak tunjuk cara kita nak tambah servis. Jadi kita ada jual produk ke tambah package yang lain. Okay, so ni cara nak tambah servis. Okay, first kali pergi ke business setting, kemudian pergi ke bahagian servis, servis menu. Okay, so kat sini lah. Sama ada nak delete ke, nak tukar ke ataupun nak tambah baru, boleh pergi kat sini. So, nampak download. So ni boleh pindah-pindah ni. Okay. So ni itu je lah. Okay, so thank you for watching.